Peruntukan yang telah dikemas kini bagi melaksanakan kos pada tahun 2022 adalah sebanyak 2.42 bilion ringgit Malaysia, ya, subsidi tambahan. Bagi tahun 2023, jumlah peruntukan diperlukan dianggarkan sebanyak 1.6 bilion ringgit Malaysia dan tertakluk kepada pergerakan naik turun harga CPO. Bagi tujuan menyediakan minyak masak paket bersubsidi, KPDN telah pun melantik 366 syarikat pembungkus di seluruh negara untuk membekalkan minyak masak bersubsidi di pasaran.